Sebab itu anak-anak dinasihat. Ya, dinasihat. Redha mana yang kita nak cari dulu? Kita nak cari redha siapa? Redha Allah ada dalam redhanya ibu bapa. Ini yang kita nak pegang. Kita lupa nak cari redha Allah, tapi tak dapat redha ibu bapa. Kita pernah remaja, kita pernah beragam, kita pernah sombong, kita pernah marah mak kita pernah lawan mak kita pernah kasar dengan mak kita. Pernah tak kita maaf dengan sepenuh hati? Kalau hujung jari mak maaf ya, mak ada maafkan dah. Luka orang tua ada banyak standardnya, ada banyak tahapnya. Okey. Kalau ambil satu kes yang dia kata anak seorang anak yang masa remajanya dia kata maknya bodoh. Hanya sebab basuhkan seluar jin dia terkena Clorox. Jadi ada tumpuk-tumpuk sikit. Orang tua bodoh ni. Rupanya mak dia simpan sampai ke hati yang paling dalam. Okey, bila anak tu dah besar, dah ada ke family semuanya, dah senang hidupnya, sekali lagi dia merasa hidup ini tidak cukup isi dalam. Maknanya masih belum jumpa damai tenang, belum jumpa namanya damai dan sebagainya. Dia pun merujuklah kepada guru-gurunya. Okey. Kalau ini terjadi kerana kamu belum dapat ampunan sepenuhnya dari mak ayah kamu. Jadi kalau sibuk cari redha Allah tapi tak jumpa redha manusia, tak jumpa redanya ibu bapa, sakit. Bila mak ayah tak redha kita, kamu jatuh sebagai anak durhaka. Anak durhaka Allah tak anda ibadahnya. Anak durhaka Allah tak terima ibadahnya. Anak durhaka tak cium bau syurga. Anak durhaka tak dapat ampunan kecuali bertaubat dan dapat ampunan dari mak ayah. Okey, sebab itu kekuatan yang nak dibangun ialah balik cari mak ayah. Jadikan mak ayah kamu sebagai raja dan ratu. Jadikan mak ayah kamu sebagai orang yang paling bahagia bersama kamu. Jadikan apa yang kita ada, apa yang terjadi pada anak tadi, akhirnya dia balik. Dia dah sudah punya anak juga, anaknya pun tak tahu dengan dia. Dia balik jumpa mak dia. Dia salam minta maaf dengan mak dia, tapi tak bukan ulur tangan je. Dia duduk bersila di bawah. Dia nak cium kaki mak dia. Maknya kata apa? Aku dah maafkan semua. Tapi sekarang baru saya sedar, dia kata. Mak memang maafkan saya, tapi ada satu kesalahan yang saya ingat besar kemungkinan mak tak maafkan. Dia pun cerita. Masih tu remaja kan? Cakap tak sedap kita je. Bila anaknya sebut kesalahan itu, memang benar. Yang itu mak memang luka sangat-sangat dan mak tak akan maafkan. Allahu Akbar. Wahai mak-mak dengan dendam banyak dengan anak. Dan kita masa remaja macam-macam. Jadi tolong sujud duduk dengan mak, tanya mak kita ni, tengok balik apa kesalahan-kesalahan yang pernah kita lakukan dengan mak ayah kita. Mak senang je maafkan aja. Tapi ada di lipatan hatinya kesalahan yang dia sangat-sangat luka. Dan kalau itu tak selesai, kita tak jumpa namanya tenang, tak jumpa namanya selamat. Sebab itu sekali lagi jadikan mak ayah kita raja dan permaisuri. Jadikan mak ayah kita dapat layanan terbaik dari kita. Jadikan dia orang pertama yang mendapat apa yang namanya bahagia dari kita. Jadikan dia orang yang paling pertama dapat gaji kita. Jadikan dia orang kita jadi pelawat pertama untuk sakitnya. Kitalah nama yang meniti di bibirnya ketika dia bahagia atau ketika dia sakit. Mampu atau tidak? Kalau kita belum mampu, tak mampu buat kita bimbang, kita belum dapat redanya ibu ayah. Sebab itu perkahwinan sangat banyak, perkahwinan yang sangat menderita.
Ada setahun kahwin, 2 tahun kahwin, 3 tahun kahwin. Umi kalau dia datang kaunseling, dia akan tanya, hubungan kamu dengan mak ayah macam mana? Rata-rata 99.9 rumah tangga yang bergejolak, rumah tangga yang kelang kabut, rumah tangga yang tidak berkah adalah rumah tangga yang anak-anaknya, suami ke isteri ke, yang tak dapat redha orang tua. Ada kahwin sendiri-sendiri. Ada semalam seorang datang, dia kahwin tanpa restu mak ayah, kahwinnya di luar negara. Sampai hari ini sengsara setengah mati. Sengsara, bukan susah, sengsara. Sengsara, faham tak? Sakit, macam-macam sakit, tapi doktor kata tak sakit. Bekerja sini sekejap pecah, tengah-tengah lagi, sini kena buang, kena sini. Ya Allah, ya Tuhan. Ini satu. Bila semak balik, bagaimana hubungan awak dengan keluarga? Saya duduk di luar negara 18 tahun, tak balik-balik. Bermakna 18 tahun dia tak jumpa mak ayah. Boleh nampak? Apa lagi nak cium tangan mak ayah? Apa lagi berkahwin, menikah tanpa restu mak ayah? Okay. Akhirnya suaminya diminta balik oleh ibunya, dan ibunya nikahkan suaminya dengan orang lain. Sengsara tak kita? Ini sebahagian daripada senario. Sebab itu saya memohon kepada kita semua, kita yang jadi anak dan kita yang jadi mak, sudah atau tidak kita benar-benar dapat dimaafkan oleh mak-mak kita? Sudah atau tidak kita menyenangkan hati mak ayah? Kalau tidak dengan harta, kalau tidak dengan kemudahan, kita mudahkan hidupnya dengan doa kita, dengan doa kita, dengan layanan kita dan sebagainya. Kerana ini modal untuk kita tidak dibenci